So guys, okay, video kali ni kita nak review Asos GL cutting standard ni. Ni video ni aku rasa dah ada lah kot. Size 32 aku buat dulu. Tapi motor viral ni nak pasang Asos cutting standard baru. Ni kalau korang tahu, motor warna hitam, sport rim gold eh. Kan dah tukar cover set lah, warna silver eh. Kan? Laju tak? Tak laju. Jangan laju. 5HM geng. Tapi dah jatuh ni. Dah lama kan? Aduh padu, berapa tahun? 4 tahun, spek nak 5. Spek nak 5, 4 tahun. Tu pun man. Peace sikit pun man. Tak ada masalah eh. Cun-cun. So gang, okay, aku nak tukar starter daripada Red Leo ni sekali. Ni dekat motor aku lah. Sebab ni starter standard, dia berat sikit. berat sikit. So kita tukar starter Red Leo ni lah. Bagi senang start sikit. Ni besar sikit kot pada standard Red Leo. So kalau korang nak beli barang-barang ni, boleh klik link dekat description. Ikutkan owner nak tukar arm sekali ni. Arm wire. Sekali tak complete barang. Sekali barang tak complete. Barang tak complete. Delay lah, delay. Arm dah beli lah. Cun-cun lah. Set Bush belakang yang tak ada. So tak boleh pasang. So exhaust ni memang aku beli 240 eh. All in satu set lah semua. Tak dia bagi apa eh. cover siap lah JL Racing eh. Kalau korang nak beli, klik link dekat description. Ni cover cutting Y eh. Cutting Y. Aku ada review exhaust ni sebelum ni. Sama je kot. Manifold apa balik? 32 kan? Manifold 32, 35. 32, 35. 32, 35 eh. Dia spek nak 5, head 922. So beli 35 tak nak? Ha balik? Ha? Tak beli 35? 32 lebih indah. 32 lebih indah. Pemain cakap saya apa? Ha? Aku spek kecil je. Bila orang cakap woman. Mana laju? Cap belakang ni pun dia sekali dia bagi eh. All in. Ni tabung dia. So ni tabung dia geng, GL eh. GL Racing. Silencer semua ada. Nak senyap boleh, nak bising pun boleh. Boleh buka. GL, geli-geli. Geli-geli Racing. Ni Asos SE, so PMP lah. Tak ada ubah-ubah apa-apa macam Asos aku. Asos Y kena set up sikit lah fitting dia. Yang ni PMP lah. Okay, ngam. Nak pasang, lepas tu kita pasang starter eh. Starter motor aku. So nak tukar starter ni, korang kena buka ni dua ni lah. Skru 8 dua ni. Itu starter dia. Kena buka satu satu. Ya, buka ya. Ha, kena buka selai-selai. Cuba selai lah, teman-teman. Satu ni pun. Okay guys, okay, ni Red Leo punya kotak putih eh. Kalau selain kotak putih tu, kopi ni lah. Kalau korang nak beli, klik link dekat description. Sama link dengan yang aku beli ni. And dia punya cover putih ni pun, cover plastik ni pun warna putih. Nak buat bangsi masih lambat lah. Ni aku nak rentang masa juga. So yang ni yang Red Leo, yang ni yang original, standard. Ni besar sikit lah dalam dia. Ni kuat. Baru sekali je starter tangan. Spek standard. Cun, kita pasang sekejap. Mantap lah, paip baru. Seguna. Jadi macam tu. Kata kau. Kata, itu kau. Aku dia.
buruk lah dia ni. Tak ikut lah. Kenapa kena pakai tenting tu bang? Hari ni. Alas. Mana yang tenting? Mana ni? Apa ni? Tak. Mana yang tenting? Aku dah pasang ni, ya Allah. Mana tenting? Mana tenting? Bang. Ya. Eh, pecah dia buat aku pecah. Ah, masuk, masuk. Sekejap. Ah, masuk. Boleh masuk, masuk. Mantap. Mono tinggi wei. Ni dah cup cross. Bodoh sial lu ada ke mono sending. Ini baru cup cross. Aku dah tanya kau. Ada mono sending. Bila kau tanya tak tanya. Kau tanya kau tak alis semalam. Mono tinggi wei. Ini semalam aku beli dah. Berjoget-joget. Aku dah cakap kau dah. Mana ada kau tak cakap. Memang tak alis. Tapi aku cakap kau mono. Kau cakap pakai dulu alam. Aku yang benda nak mikir. Ha, korak, tek, tek. Dia kejoget lah. Tek, tek. Tek atas, tek atas. Korak atas. Parah-parah lagi. Lagi. Korak. Tek. Tolak, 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 tolak. Tek atas, tek atas, tek atas. Ha. Tek, tolak, tolak, tolak. Tek atas. Ya tu jalan mana? Eh, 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 ah, okay, masuk, masuk. Boleh. Tolak jauh lagi, mono. Tolak belakang lagi. Eh, sambil belakang je. Kau masuk eh. Ini sticker pack Jai Will Do. Ha, korang boleh dapatkan dekat Shopee Shop Jai Will Do. Speed Hunger, Corsa Mode iaitu Race Mode and Spec Standard. Ha, ni paling banyak orang beli Spec Standard dengan Corsa Mode ni. Eh. So korang boleh dapatkan dekat Shopee Shop Jai Will Do. Ha, waterproof, boleh kena air and premium quality sticker. Ha, ni Corsa Mode eh. So aku tambah kat meter, ngam-ngama. Aku buat kecil sebab dia fleksibel lah. Korang boleh tampal dekat mana-mana kan. Ha. Corsa Mode Cun. Nak dapatkan boleh pergi ke Shopee Shop Jai Will Do. Beli guys, support. Beli banyak lagi murah. Cun-cun mesh dengan mata gaban. So kalau korang nak beli mata gaban, siap signal ni, PMP je, plug and play. Soket semua ngam, terus masuk je. Tak payah buat wiring, terus DC je. Klik link dekat description. Ha. Cun-cun mata gaban PMP eh. Promote sekejap. Okay. Tak boleh. Sebab aku nampak macam clip ni. Okay, settle. Cun.